Motor dah 7 bulan tak jalan. Pakar dah beli. Honda Dash. Inilah keluaran Hurricane. Kita try dulu tengok pomeng kita, kata bubur minyak hitam. Ini dia pomeng. Mana batang? Aduh. Batang pun tak ada. Asyalah. Motor intik. Try lah bubur minyak hitam. Pakai yang punya dulu tengok. Red. Poti gila. Ambil lady. Mana barang kita nak cari? Amunya tak ada ke dalam? Try dulu tengok bubu. Ini straw tu. Banyak sangat pun tak boleh juga. Okay. Lagi berat motor ni. Okay, tengok banyak mana minyak. Banyak. Hah? Mana boleh masuk gila. Nak nipis. Tengok dulu. Mana dia punya kunci. Dah cukup-cukup. Tutup lift. Nah, tutup lift. Start lift. Minyak ada. Honda Hurricane. Kunci. Tak. Bismillah.